Selamat pagi dan salam. So this is my room. Oh my god. This is my place, which is C. Okay, lah sebab saya memang suka cermin tingkap. So, sekejap, kita letak sini. Oh my god, cantiknya. Nice. Dah lah pink. Oh my god. Okay, let's go. Jom, nak tengok bilik air. Alright. This is bilik air. So ini tempat shower. Tak apalah. Hidup college. Alright, jom, let's go. Yeah. Kan kita aman dah tadi untuk di college. Dia mesti ambil kerja. Kita nak color. Mama ada kat sini. Mak aku. Aku suka color yang natural. Oh, tak malu. Tak apa-apa.